macam macam seolah-olah macam bermula lah kan. Okay, so hari ni saya akan ajarkan tentang peranan YD, YDPA eh. Okay, itu tentang topik. Sekejap eh, pulak. Sekejap. Dia hang sikit ni laptop saya ni. Mulalah ni dia buat perangai. Okay, so kembali kepada tajuk kita iaitu ni. Okay, 3.3 yang di-Pertuan Agong dan Raja dalam Perlembagaan Persekutuan. Okay, sebentar tadi saya dah perkenalkan tentang sedikit latar belakang yang di-Pertuan Agong. Sekarang dah masuk yang di-Pertuan Agong ke-16. Okay, iaitu daripada Negeri Pahang. Okay, kemudian ini adalah sedikit latar belakang yang di-Pertuan Agong yang awak kena tahulah. Okay, ini benda basic tentang di-Pertuan Agong awak perlu tahu. Seterusnya, ini dia perkara penting yang awak perlu tahu juga, iaitu tentang kedudukan yang di-Pertuan Agong. Okey, betul lah tadi mula-mula saya ada sebut dalam perlembagaan negara kita ataupun kita sebut Perlembagaan Persekutuan, iaitu perkara 32. Betul lah saya sebut tadi nombor saya teringat lah. Okey, perkara 32, kalau awak terjumpa kat mana-mana soalan, soalan objektif mahupun struktur, kalau dia tanya, terangkan tentang perkara 32 kan, Perlembagaan Persekutuan ni membicarakan tentang apa. So kalau awak jumpa perkara 32 dalam Perlembagaan Persekutuan, awak ingatlah ianya menceritakan tentang kedudukan yang di-Pertuan Agong ataupun peranan-peranan dia juga. Okey, peranan-peranan dia nanti saya akan terangkan banyaklah. Okey, so kita tengok sini antara perkara 32 dia membicarakan tentang apa. Okey, perkara 32 dalam Perlembagaan Negara kita ataupun Perlembagaan Persekutuan, dia menyebut bahawa YDPA sebagai ketua utama negara. Boleh juga awak nak sebut ketua negara pun boleh. Okey, dan juga kita boleh juga sebut YDPA ini sebagai ketua persekutuan. Okey, persekutuan kita ni dikenali sebagai apa? Siapa boleh sebut? Persekutuan kita sekarang ni dikenali sebagai apa? Ada nak cakap? Jawapan ni pendek saja, satu perkataan je. Apa ketua apa persekutuan kita? Tak ada. Seorang pun tak boleh sebut. Malaysia. Persekutuan itu. Malaysia. Ya, Malaysia, Malaysia jawapan dia. Ya, tanya je, perlembagaan tu, dokumen undang-undang bertulis. Okey. Yang saya soal tadi, persekutuan kita dikenali sebagai apa? Okey, persekutuan yang dimasukkan yang ada sekarang adalah Malaysia. Malaysia tu merupakan sebuah persekutuan yang terdiri pada beberapa negeri Melayu. Okey. Dan negeri-negeri yang tidak beraja jugalah, termasuk Sabah, Sarawak, Melaka dan Pulau Pinang. Okey, itulah persekutuan kita yang dikenali sebagai Malaysia yang bermula pada tahun 1963. Okey, itu next topic, next chapter eh. Nanti kita akan bicarakanlah tentang persekutuan. Okey, seterusnya. Sambung-sambung tadi, topik tadi. Okey, ni. Kedudukan yang di-Pertuan Agong. Okey, lagi apa perkara yang dibicarakan yang disebut dalam perkara 32? Okey, iaitu awak kena tahu kedudukan yang di-Pertuan Agong. Okey, topik kita adalah kedudukan yang di-Pertuan Agong kan. So, kalau awak nak buat ayat lengkap, awak kena mulakan dengan subjek. Pastikan bila awak menulis esei maupun jawapan esei maupun struktur, pastikan subjek jangan tertinggal, okey? Nanti kan ayat tergantung. Okey, so dalam jawapan awak bolehlah awak sebut. Kedudukan yang di-Pertuan Agong dalam perkara 32, Perlembagaan Persekutuan menyebut bahawa YDPA sebagai ketua utama negara. Okey, selain itu, macam itulah awak sebut kalau dalam jawapan periksa. Okey, selain itu, yang di-Pertuan Agong, awak sebut balik subjeknya adalah yang di-Pertuan Agong. Okey, selain itu yang di-Pertuan Agong diberi keutamaan. Ingat ni keyword dia. Keutamaan. Ingat YDPA sentiasa
diberi keutamaan daripada segala orang di dalam persekutuan. Okey, persekutuan tu apa? Persekutuan tu negara lah. Kan, saya suka nak letak kurungan kat sini. Nanti ada murid tak faham pula, persekutuan tu negara lah. Okey, ketua persekutuan ni apa cikgu? Persekutuan. Ketua negara lah. Perlembagaan persekutuan tu apa cikgu? Persekutuan. Perlembagaan negara lah. Awak boleh faham tak? Maksud persekutuan tu negara lah, negara kita. Okey, sebab tu soalan saya tadi, saya tanya, persekutuan yang dimaksudkan tu apa? Jawapannya Malaysia lah. Itulah persekutuan kita. Okey, kalau Johor tu bukan persekutuan, Johor tu adalah negeri, state. Okey. Seterusnya, sambung. Okey, perkara 32 juga yang dalam perkara yang ketiga, poin ketiga ialah yang di Pertuan Agong. Okey, sekali lagi saya ingatkan subjek kita adalah YDPA. YDPA tak boleh dikenakan apa-apa proceeding dalam mahkamah. Ingat ni. Okey, YDPA kedudukan dia tak boleh dikenakan apa-apa proceeding dalam mahkamah. Eh, siapa yang menjerit tu? Takut saya. Jangan bukan-bukan tau. Tutup voice. Tutup voice. Seram saya. Sebab ada kes kat mana kat Indo, kat negara mana tau? Negara Amerika Latin. Tengah kelas Google Meet lah, kan? Tengah kelas Google Meet. Tapi dia orang open camera lah semua kan. Murid-murid dia open camera. Macam korang semua tak ada open camera. Semua diam je, malu, tunduk. Gambar apa tau? Gambar. Aiman Ali. Sporting kan, Aiman? Alright. So, boleh tak korang open camera sekejap je? Dalam tempoh 10 saat. Boleh tak? Saya nak tengok juga korang ni ada tak depan laptop kang-kang korang sebenarnya menyamar open tapi jasad korang tempat lain. Boleh tak open kamera sekejap semua? Spotting lah, spotting. Mana ni? Change layout. Cepat, cepat, cepat. Sebelum saya nak terangkan ni. Boleh tak? Abdul Arif, baru dorang, baru dorang. Yang lain-lain perempuan semua. Syafiqah, Syafiqah, biasa awak boleh ikut. Siapa lagi? Kok Izzuan, Liu Zengwei, Tan Zuan Siang, Sporting Sporting. Boleh tak sekejap je? Dalam masih belum full ni, belum full lagi. Masih hamba . Saya kecewa ni, saya kecewa ni. Cikgu dah biasa. Semua nak tutup. Biasakan tengok muka saya. Belum, belum biasa. Lama sangat PKP. Saya tak biasa lagi. Boleh tak open sekejap? Ramai lagi belum open ni. Muhammad, siapa? Taufik, Taufik. Tak open. Amar tak open. Alia tak open. Zingwei tak open. Okey, dah. So, saya sambung tadi pelajaran kita hari ini iaitu korang jangan segar sangat, tak ada apa pun, kita-kita je. Okey, so perkara 32 dalam Perlembagaan Persekutuan juga menyebut bahawa YDPA sebagai punca kedaulatan. Okey, punca kat sini diistilahkan sebagai punca kan. Tapi boleh je awak nak guna sebagai simbol ke ataupun lambang ke, boleh je. Okay, YDPA juga dianggap sebagai lambang ataupun simbol kedaulatan, ketaatan, perpaduan, kebesaran dan kemuliaan negara. Alright? Boleh? Boleh faham? Senang kan? Tapi awak ingat ni pernah keluar soalan objektif Saya ada juga buat-buat tengok soalan-soalan objektif, buku-buku latihan objektif lah. So ada keluar soalan jugalah tentang YDP ini sebagai lambang apa? Apa simbol dia? Okay? So ingatlah istilah-istilah ni. YDP sebagai lambang kedaulatan. YDP sebagai lambang ketaatan. YDP juga dianggap sebagai lambang perpaduan. Ini selalu kita dengar kan? Ketaatan, perpaduan. YDP juga dianggap sebagai lambang kebesaran. Kan? Okay? Dan lambang kemuliaan. Alright? Dan akhir sekali,
YDPA dalam perkara 32 Perlembagaan Persatuan juga menyebut bahawa kedudukan YDPA ataupun YDPA itu hendaklah dipilih dalam majlis raja-raja. Okey, ingat eh, YDPA ini sebenarnya dipilih dalam kalangan majlis raja-raja bagi tempoh 5 tahun. Ingat, MRR ni majlis raja-raja tempoh 5 tahun. YDPA bukan dipilih oleh rakyat melalui demokrasi. Itu awak kena tahu tau. Ha, sebab saya ingat ada juga murid ingat sangkakan YDPA tu dipilih oleh rakyat. Ha, salah. Okey, yang memilih wakil rakyat tu itu wakil parlimen kan, wakil DUN. Okey. Wakil dalam perundangan, badan perundangan, bukannya raja. Raja ni tak dipilih oleh rakyat. Raja ni memang melalui keturunan diorang. Okey. Sebaliknya kalau nak jadi YDPA macam mana pula? Okey, YDPA dipilih dalam kalangan majlis raja-raja, ikut giliran kan, ikut dalam tempoh 5 tahun. Dia tak boleh lebih 5 tahun lah. Tetapi but okey. Tetapi bila-bila masa boleh letak jawatan. Maksudnya kat sini, walaupun YDPA itu seseorang dia dah memegang jawatan YDPA, sepanjang dia memegang jawatan YDPA, tak walaupun tak sampai pun 5 tahun, dia boleh letak jawatan dia bila-bila masa dia nak. Okey? Anytime dia suka resign kalau dia nak lah. Tapi syaratnya kena buat apa? Dia kena buat surat, okey, tanda tangan baginda sendiri. Maksudnya tanda tangan raja itu sendiri dan perlu serahkan surat tersebut kepada siapa? Kepada majlis raja. Boleh faham? Ni simple je. Okey, dan juga boleh dipecat daripada jawatannya oleh MRR, majlis raja-raja. Okey, ha, ini kalau contoh kalau dia buat kesalahan ke kan, ha, dia dapati mengkhianati negara ke, tapi tak berlaku lah eh, tak pernah berlaku lah dipecat apa, YDPA dipecat oleh MRR. Okey, biasanya yang pernah berlaku meletak jawatan lah. Okey, meletak jawatan ni pernah berlaku kat Sultan Kelantan lah eh, Sultan sebelumnya lah eh. Dia letak jawatan lah, maksudnya tak cukup 5 tahun dia dah letak jawatan. Okey, so letak jawatan dia hantar surat, tanda tangan dia sendiri. Okey, beliau lah eh, beliau sendiri. Dan perlu ditujukan ni diserahkan lah kepada MRR. Okey, juga boleh pecat pada jawatannya oleh MRR. Okey, akhir sekali YDPA perlu berhenti memegang jawatan apabila terhenti menjadi raja di negeri mereka. Okey, awak baca 3 kali kat sini. Boleh faham tak? Siapa masuk ni? Cikgu. Ha. Proceeding ya. Tu apa? Proceeding tu bicara. Tak boleh dibicarakan dalam mahkamah biasa. Macam kita, contoh kalau kita buat kesalahan jenayah kan, kalau kita buat kesalahan jenayah ke, kita mungkin akan dibicarakan kat mahkamah magistrate ke, mahkamah section ke kan, mahkamah tinggi ke. Macam itulah contoh eh, kita ada buat kesalahan jenayah ataupun sivil kan. Okay, so kalau golongan raja ni ataupun yang diberikan agung, kalau dia buat kesalahan jenayah, dia tak akan dibicarakan dalam mahkamah macam kita lah, mahkamah tinggi, mahkamah section, mahkamah magistrate, dia tak. Dia akan dikenakan ataupun dibicarakan dalam mahkamah dia sendiri, yang disebut mahkamah khas ataupun lebih lengkap mahkamah khas raja. Okey, jelas? Abdul? Jelas. Alright. Okey. Seterusnya kenapa ada yang left tu? Tak ada line ke? Eh, mana? Pening kepala saya. Saya ngadap skrin ni kan? Berbina mata. Okay, sambung. Okay. Seterusnya, keutamaan kedudukan individu eh. Keutamaan kedudukan seseorang dalam perlembagaan. Okey, kalau tengok kat sini, dalam perlembagaan, kedudukan saya, Putera Muhammad Nazri bin Abdul Razak bin Omar,
berjuta-juta. Saya tak tahu kedudukan ranking saya dalam perlembagaan berapa. Yang keberapa agaknya. Tapi untuk orang yang paling terutama, kedudukan ranking nombor satu yang paling diutamakan daripada segala orang dalam negara kita, dalam perlembagaan negara kita, okey, iaitu jawab pertama sekali ranking nombor satu yang di-Pertuan Agong. Okey? Kalau awak kata Perdana Menteri orang penting kan? Perdana Menteri ranking nombor 6 orang yang terpenting. Orang yang diberi keutamaan kedudukan dalam perlembagaan, Perdana Menteri hanya ranking nombor 6. Belum cukup penting. Dia orang terpenting lah. Masih orang penting. Sebab ranking nombor 6 daripada 33 juta. Saya tengok rakyat Malaysia berapa juta kan? Malaysia sekarang 35. Saya pun tak ingat. Okay? So, tapi Perdana Menteri ranking nombor 6 orang yang diberi keutamaan. Tapi orang yang paling penting keutamaan adalah Yang di-Pertuan Agong. Yang kedua, isteri baginda lah, Raja Permaisuri Agong. Okey, perlu diberi keutamaan. Yang ketiga, raja-raja dan pemangku raja. Pemangku raja ni yang bakal ditambahkan lah, putera raja lah eh. Putera raja. Macam contoh Sultan Johor, pemangku rajanya adalah TMJ lah. Okey, so raja dan pemangku raja adalah orang keutamaan di peringkat yang ketiga. Okey, raja-raja. Raja-raja. Okey, raja-raja ada berapa orang semua? Liu Zhengwei, tahu tak raja-raja berapa raja yang ada kat negara kita? Raja Melayu, berapa orang? Liu? Tak tahu, tak ada respon. Siapa lagi? Tak nak. Antasha tahu tak berapa jumlah raja Melayu kat negara kita? Antasha. 9 ke cikgu? Ya, 9 betul. ini benda basic yang korang kena tahu tau. Kalau basic pun tak tahu benda-benda lain macam mana korang nak ingat. Okay? So, ada 9 orang raja-raja Melayu lah. So, ada 9 orang raja Melayu. Mereka semua ranking ketiga keutamaan. Okay? So, yang keempat, Yang di-Pertua Bagi Negeri-Negeri. Apa itu Yang di-Pertua Bagi Negeri-Negeri? Ataupun kita sebut YDPN lah, Yang di-Pertua Negeri sebenarnya. Tak ada bagi pun tak apa eh, Yang di-Pertua Negeri. Okay, so Yang di-Pertua Negeri ni siapa? Yang mana negeri-negeri tak ada raja. Melaka, Pulau Pinang, Sabah, Sarawak. So, 4 negeri tersebut diketuai oleh Yang di-Pertua Negeri. Diorang tak ada raja. So, mereka juga orang yang terpenting ataupun diberi keutamaan kedudukan dalam perlembagaan persekutuan. Nombor 4. Okay. So nombor 5, bekas Raja Permaisuri Agong yang menerima saraan diraja daripada Kerajaan Persekutuan. Okay. Bahkan bekas Raja Permaisuri Agong pun terima saraan diraja. Okay. Orang yang terpenting lah, orang yang kelima. Barulah ke-6 Perdana Menteri dan 7 Timbalan Perdana Menteri. Okay. Kalau keluar soalan objektif, awak kena tahulah susunan dia. Mana kedudukan terpenting? Nanti awak ingat Perdana Menteri no, penting. Perdana Menteri lebih penting daripada Yang di-Pertua Bagi Negeri-Negeri. Tidak. Yang di-Pertua Negeri lagi tinggi kedudukannya berbanding Perdana Menteri. Okay. So, next. Sudah puas aku menanti-tanti. Kau hadirkan dunia-nya. Okey, ni kita dah masuk topik ke 9 eh. Okey, sekejap eh. Minum air sekejap. Boleh minum air dulu. Okey, sebenarnya bagi saya kalau awak layan eh, kalau Google Meet ni eh, layan je kan. Saya rasa still okey eh. Tak semestinya orang kata Google Meet ni langsung tak berkesan eh. Berkesan kalau awak hendak. Kalau awak tak hendak, memang tak berkesan lah. Lepas tu tak join kan, kalau Google Meet. Okay. Kena join lah. Right. So. Sambung. Okay.
Siang tadi kelas semua ada kelas kan? Siang tadi. Kelas penuh. Korang join tak semua kelas tadi? Saya memang kelas-kelas pagi ni saya kadang-kadang tak boleh lah. Kepala saya bingung aje nak buat kelas. Banyak kelas saya buat ke petang ataupun malam. Okey. Okey, so ini adalah kata dah masuk topik iaitu kita nak tahu kuasa yang kita nak agung tu apa. Okey, ataupun peranan. Kuasa ataupun peranan. Dia pecah kepada tiga bahagian untuk kat buku teks kali ini, buku teks KSSM kamu kali ini dipecahkan kepada tiga pecahan. Kita nak tahu apakah kuasa yang dipertahan agung dari segi eksekutif, apakah kuasa yang dipertahan agung dari segi perundangan dan apakah kuasa yang dipertahan agung dari segi kehakiman. Okey, untuk dari segi eksekutif. Okey. Tapi saya berharaplah kalau keluar soalan SPM dia just tanya je, terangkan bidang kuasa yang dipertahan agung. Kalau macam tu senang. Awak boleh ambil mana-mana je, campur-campur. Tapi kalau dia spesifik tanya, jelaskan bidang kuasa yang dipertahan agung melihat daripada aspek perundangan. Kalau macam tu awak kena ambil perundangan je lah. Awak jangan ambil isi yang ini pula untuk eksekutif pula. Awak tiba-tiba jawab kuasa yang dipertahan agung aspek perundangan ialah YDPA bertindak mengikut nasihat Perdana Menteri. Dah salah lah. Okay. So sebab kat sini adalah mengikut eksekutif kan. So awak kena ikut pecahan tu. Kena hafal lah Kalau eksekutif, ingat pecahan dia. Perundangan, ingat pecahan dia nanti. Okay, so kena macam tu lah, kena tahu spesifik. Sebab saya takut soalan KSSM ni dia ikut pecahan spesifik Sebab kalau ikut KBSM, dia tak ada pecahan begini. Okay, so korang memang beruntung lah, bertuah. Belajar lebih details. Okay, so seterusnya kuasa eksekutif YDPA ialah yang pertama, mengikut nasihat PM. Apa-apa pun baginda YDPA, apabila dia bertindak, mesti mengikut nasihat Perdana Menteri. Okey? Tapi ada benda-benda dan perkara-perkara tertentu yang hanya memerlukan budi bicaranya tanpa perlu nasihat Perdana Menteri. Ada Itu nantilah kita cerita. Okey? Tapi kebanyakannya dalam banyak hal YDP bertindak ni perlu mengikut nasihat Perdana Menteri. Okey. Seterusnya, bidang kuasa YDPA daripada aspek ketenteraan lah, tentera iaitu YDPA sebagai pemerintah tertinggi Angkatan Tentera Malaysia. Okey, untuk kena tahu tau. Okey, seterusnya YDPA dibantu oleh Majlis Angkatan Tentera. Okey, Majlis Angkatan Tentera ni dia berkaitan tentang apa? Tentang pemerintahan tentera, tata tertib tentera, pentadbiran tentera dan gerakan tentera. Okey, memang YDPA ada kuasa penuh terhadap terhadap pasukan tentera Malaysia. Okey, sebab tu kalau awak tengok negara kita tidak ada mengalami masalah, orang kata masalah pemberontakan yang dicetuskan oleh pasukan tentera. Tak ada. Tak pernah ada pun. Tentera Malaysia tiba-tiba bawa keluar kereta kebal kat jalan-jalan. Bawa keluar komando-komando kat jalan-jalan, tiba-tiba cuba melakukan huru-hara yang ingin menggulingkan kerajaan. Tidak pernah berlaku sama sekali. Kalau negara lain itu berlaku. Okey, sebab tak ada siapa yang boleh kontrol raja. Tak ada siapa yang boleh kontrol tentera melainkan mereka sendiri kan? Panglima-panglima tentera mereka sendiri kan? Tetapi negara kita, dalam perlembagaan negara kita dah disusun cantik, okey, iaitu YDPA automatik, siapa-siapa yang jadi YDPA automatik, ia dianggap pemerintah tertinggi Angkatan Tentera Malaysia. Sekiranya tentera Malaysia kalau nak melakukan pemberontakan ataupun nak melakukan keganasan, rusuhan kat negara kita, automatik tentera itu akan dianggap derhaka kepada YDPA. Boleh faham? Sebab itu negara kita ni susah orang nak porak-perandakan sebab perlembagaan kita sudah cantik. Dah sebut bahawa YDP itu pemerintah tertinggi Angkatan Tentera Malaysia. Kalau dia nak serang mana-mana negara pun, contohlah Malaysia ni berperang mana-mana negara, perlu perkenan YDPA sebab YDPA pemerintah tertinggi Angkatan Tentera Malaysia. Kalau negara kita diserang oleh mana-mana, contohlah
Contohlah hari baru-baru ni ada isu pencerobohan apa orang kata kapal China kan kat kawasan ruang udara Malaysia. Okay, contohlah tiba-tiba YDPA merestukan bahawa tentera Malaysia perlu serang roket ataupun tembak kapal China tu. Eh, kalau tiba-tiba YDPA titahkan perintah tu, tentera Malaysia kita kena buatnya. Tapi YDPA kita mungkin nah, tak cakap apa-apa, okay, mungkin atas-atas apa orang kata banyak-banyak benda lah, kalau kita nak melakukan serangan ni kita kena timbang tara, kita tak boleh nak attack suka-suka hati kan. Kita ni negara kecil, okay, Malaysia kan tak awak lawan China bulan ni ke, okay, bukan kita nak persoalkan, tapi banyak perkara sebelum kita nak melakukan sesuatu perkara, banyak perlu yang difikirkan dululah. Okay, seterusnya, kuasa eksekutif YDP iaitu YDP ada kuasa untuk melantik Perdana Menteri. Yeah, itu semua kita tahu. Okay? Perdana Menteri, awak nak angkat sumpah, jadi nak pegang jawatan Perdana Menteri, awak kena menghadap Yang di-Pertuan Agong. Okay, saya sebut tu je lah, simple. Okay, boleh baca dari belakang ni. Okay, kalau awak nak baca lah. Okay. Kemudian YDPA melantik menteri-menteri, timbalan-timbalan menteri daripada Ahli Dewan Rakyat dan Ahli Dewan Negara. Okay, selain melantik Perdana Menteri, YDPA juga berkuasa untuk melantik menteri-menteri. Okay, ini semua di bawah kuasa eksekutifnya. Okay, ikut nasihat Perdana Menteri, lepas tu tentera awak ingat, lepas tu melantik PM dan menteri dan melantik jawatan-jawatan penting yang ada dalam negara. Okay, seperti YDP ada kuasa melantik peguam negara. Ini bukan jawatan-jawatan kecil, ini jawatan-jawatan penting, jawatan besar dalam negara. Okay, awak bolehlah kalau nak bercita-cita nak jadi peguam negara, ketua audit negara, okay, ini jawatan tinggi ni. So, jawatannya perlu dilantik direct, terus daripada YDP PA. Boleh baca lah ni, awak baca je lah. Benda dah ada kan? Suara saya ni memang sensitif sikit. Saya kalau ajar berterusan, saya akan sakit. Sebab tu saya tak boleh nak bercakap lama sangat dalam apa keadaan terus kan. Saya kena stop. Saya tak tahu kenapa. Dia ada limit. Okay, sebab tu harap awak korang faham lah keadaan saya ni. Saya mungkin dah tak cukup kuat, dapat usia ke apa ke. Saya jenis tak tahan cakap tempoh yang lama. Nanti saya akan collapse. Okey, seterusnya, diplomatik. YDPA ada kuasa untuk melantik diplomat Malaysia keluar negara. Dan juga YDPA perlu menerima menghadap diplomat asing sebelum mereka menjalankan tugas di Malaysia. Diplomat ni apa? Diplomat ni wakil Malaysia lah kat luar negara ataupun duta lah, duta. Duta Malaysia Ambassador, Okay, so YDPA juga terima, kalau ada duta-duta negara asing, diplomat asing, dia nak bekerja kat Malaysia, duduk lama kat Malaysia, so dia perlu menghadap YDPA. Bukan pekerja tau, bukan pekerja biasa tau, kontraktor Bangladesh ke apa ke, Nepal, Myanmar, bukan. Yang ni saya sebut diplomat asing, okay, duta negara asing. Orang-orang penting lah yang sebagai wakil kerajaan negara luar nak bekerja kat Malaysia lama, dia perlu menghadap YDP PA sebelum menjalankan tugas di Malaysia. Okay, so seterusnya, apakah bidang kuasa perundangan YDPA? Bidang kuasa perundangan YDPA, perundangan, undang-undangan. So bidang kuasanya ialah YDPA boleh memperkenankan sesuatu rang undang-undang. Okay, YDPA boleh perkenan rang undang-undang yang perlu melalui proses pembentangan di Dewan Rakyat atau di Dewan Negara. Okay? Okay, Dewan Rakyat, Dewan Negara ni kat mana ni? Siapa tahu? Apa itu Dewan Rakyat, Dewan Negara? Ni di bawah apa sebenarnya? Bangunan apa ni? Di bawah kuasa apa? Parlimen ni kau. Ya, parlimen. Siapa yang bersuara tu? Zal. Zal Azmi ke? Zul. Zul.
Okey. Okey, so Zul kata Dewan Rakyat Dewan Negara di bawah parlimen, betul? Okey. Nah, itu saya belum terangkan lagi apa itu Dewan Rakyat, apa Dewan Negara. Itu nantilah topik, next topik. Okey, seterusnya. Kuasa perundangan YDPA, YDPA boleh memanggil parlimen bersidang. Okey, YDPA ada kuasa untuk memanggil wakil-wakil parlimen ataupun ahli parlimen supaya bersidang. Ahli-ahli parlimen. Okey, ahli parlimen ni ahli Dewan Rakyat lah. Ahli Dewan Rakyat dan Dewan Negara lah. Okey. Kemudian, YDPA ada kuasa untuk menghentikan dan membubarkan parlimen. Okey. Biasanya proses-proses nak bubarkan parlimen ni adalah ketika mana negara kita nak menghadapi kata pilihan raya lah. Okey, sebelum negara kita nak proses menjalankan pilihan raya, perlu dihentikan ataupun bubar parlimen. Okey, bubar parlimen. Okey, itu adalah kuasa yang di-Pertuan Agong. Okey, kemudian YDPA juga ada kuasa untuk mengisytiharkan darurat jika negara kita mengalami ancaman keselamatan terhadap orang awam maupun ekonomi negara. Okey, keselamatan yang penting, itu keyword dia. Maksudnya YDPA ada kuasa isytihar darurat kalau negara kita menghadapi ancaman keselamatan. Keselamatan yang luas, tak kisah. Keselamatan dari segi keganasan ke, dari segi penyakit ke. Okey, kalau keselamatan dari segi keganasan tu maksudnya negara kita diserang oleh pengganas, kan, teroris, kan. Macam dulu kita pernah YDPA mengisytiharkan darurat kat negara kita kerana negara kita pernah diserang oleh pasukan komunis pada suatu masa dahulu. Okey, maka YDPA perlu isytiharkan darurat untuk negara kita. Okey, buat lockdown. Okey, macam zaman sekarang, keselamatan terhadap ekonomi. Okey, maka YDPA isytiharkan darurat. Kan sekarang ni proses darurat lagi, kan? Proklamasi darurat. Okey. Terhadap ekonomi. Okey. Seterusnya. Ni. Okey, masih lagi perundangan, kan? Okey. So YDPA dianggap ketua agama Islam. Okey, YDPA merupakan ketua agama Islam untuk negerinya sendiri. Okey, untuk negeri Baginda sendiri, wilayah persekutuan, okay, KL lah, Putrajaya lah, okay, Melaka, Pulau Pinang, Sarawak dan Sabah. Okay, kenapa Melaka, Pulau Pinang, Sarawak dan Sabah YDPA sebagai ketua agama Islam? Siapa boleh beritahu saya? Kenapa YDPA merupakan wakil negeri-negeri tersebut? Ketua agama Islam bagi negeri-negeri macam Melaka, Pulau Pinang, Sarawak dan Sabah. Sebab diorang tak ada sultan. Ya, negeri-negeri mereka tak ada raja. Negeri mereka tak ada sultan. Sebab itulah bagi untuk mewakili ketua agama Islam negeri mereka, ketua agama Islam mereka bukannya raja. Sebab negeri diorang tak ada raja. Maka ketua agama Islam bagi negeri mereka yang tak ada raja ni adalah YDP PA. Okey? Boleh faham, eh? Sangat mudah lah, eh. Tak susah pun. Sejarah ni kalau awak, sejarah ni sebenarnya rajin je, awak nak skor cemerlang, rajin je. Kalau tak faham, tanya. Kan kadang-kadang ada murid tak faham, cikgu, saya tak faham lah ni. Saya baca-baca tak faham. Okay, itu baru awak tanya guru. Tapi tugas cikgu bagi nak korang faham. Tapi kalau nak skor, korang sendiri tau. Kalau korang malas memang tak dapat. Itu je lah sejarah ni. Kalau macam subjek macam matematik, account, itu memerlukan bimbingan guru sepenuhnya, kan. Okay. Korang kena ikut kelas 100% lah. Sebab korang perlu tahu daripada cikgu jalan kerja dia, kan. Kalau sejarah ni, bagi saya, saya ni bagi awak faham je. Tugas selebihnya untuk A dan A plus, korang tu lebih banyak. Peranan korang tu lebih besar sebenarnya. Okay. Kalau dia rajin, dapatlah A atau A plus, kan, atau A minus. Okay, grade cemerlang pun dah cukup bagus lah. Okay, kalau malas, so terimalah result korang. Okay, seterusnya, hak istimewa dan kepentingan sah kaum Melayu. Okay, maksudnya kat sini YDPA ada kuasa bertanggungjawab nak memelihara kedudukan istimewa orang Melayu, Bumiputera Sarawak dan Sabah.
Pada masa sama, YDP juga bertanggungjawab memelihara kepentingan sah kaum lah lain. Okey? Jelas? Itu adalah peranan kuasa yang yang dipertahankan agung daripada aspek kuasa eksekutif. Okey? Okey? Saya hari ini macam tak berapa sihat sangat eh. Sorry eh. Jadi, saya macam suara saya ni kelangkabut sikit. Okey? kalau perasan lah. Sebab tu saya cakap macam bertergabur sikit sebab mungkin tak tahulah penat ke apa kan. Tapi saya cuba sedaya upaya juga. Tapi siapa tadi kan? You Zeng Wei kan? Tiba-tiba, cikgu bila kelas nak mula? Saya lagi semangat. Kalau korang kan? Memang sebut-sebut kan? Saya semangat sikit. Kalau korang pun relax kan? Diam je. Saya pun kurang nak bersemangat ni sebenarnya nak mengajar. Eh, tahniahlah di apa Zeng Wei ni. Okay. Apa orang kata membakar semangat saya nak mengajar kelas keluar. Okay. So, untuk kuasa kehakiman YDPA iaitu kita kena tahu apakah kuasa kehakiman yang dipertahankan agung iaitu baginda boleh melantik, bukan boleh, memang boleh melantik lah, ada kuasa lah. Ada kuasa melantik hakim-hakim mahkamah atasan. Okey, untuk mahkamah atasan iaitu bidang kuasa YDPA dengan nasihat Perdana Menteri setelah dipertimbangkan oleh Suruhanjaya Pelantikan Kehakiman dan berunding dengan Majlis Raja. Okey, boleh faham? Urusan melantik hakim mahkamah atasan adalah kuasa yang di-Pertuan Agong. Tapi ada syarat dia dengan nasihat Perdana Menteri. Kan? Sebab Perdana Menteri mungkin tahu kan siapa mahkamah yang lebih layak kan. YDP mungkin tak berapa kenal mungkin lah kan, jadi perlu nasihat Perdana Menteri. Lepas tu pula Perdana Menteri mesti atas pertimbangan Suruhanjaya Pelantikan Kehakiman, okey, dan setelah berunding dengan MRRR. Susah juga ni, banyak syarat eh. Sebelum hakim-hakim mahkamah atasan dipilih, banyak syarat dia. Pertama, dilantik YDPA. Yang kedua, ada nasihat Perdana Menteri. Yang ketiga, setelah dipertimbangkan Suruhanjaya Pelantikan Kehakiman. Yang keempat, setelah berunding dengan MRR. Wow. Siapa kekalangan korang ni jadi hakim mahkamah atasan, saya boleh kot, berani kot nak sujud kat kaki kamu. Kan? Kan cikgu tu sujud kat kaki murid. Oh, wow, kamu jadi hakim mahkamah atasan. Susah tau jadi hakim mahkamah atasan. Tahniahlah, hebat dia kau. Okay. Tak mustahil eh, saya tak tahu masa depan korang eh. Kita tak tahu Tan Zuan Siang jadi apa kan. Kita tak tahu Syafiqah Alias jadi apa dah besar, Atas Syaraidah jadi apa, mungkin usahawan macam Datuk Seri Bida ke, kita tak tahu. Kita tak tahu ramalan masa depan. Okay. Kita tak tahu Taufik jadi apa kan. Okay. Janganlah korang perkecilkan Lee Zing Wei sekalipun kan. Kamu selalu kutuk-kutuk dia. Patah nanti suatu masa dia jadi usahawan yang berjaya, businessman. Wow. Kaya kan? Ada banyak rumah, kereta besar-besar. Tan Zuan Siang selalu kutuk dia. Contohlah, Tan Zuan Siang selalu kutuk Zeng Wei. Apa, tiba-tiba Zeng Wei pakai kereta BMW, Mercedes. Tiba-tiba Tan Zuan Siang pakai kereta kancil dia. Malu nak jumpa dia. Itu contoh eh. Okay, so korang kena mulakan daripada sekarang. Belajar pandai-pandai. Okay. So seterusnya, kuasa kehakiman YDPA adalah ada kuasa pengampunan. Okey, apa yang dimaksudkan kuasa pengampunan ni? Okey, maksudnya YDPA boleh mengampunkan kesalahan jenayah seseorang di wilayah persekutuan. Okey, itu saya, ayat saya lah. Okey, YDPA boleh mengampunkan kesalahan seseorang yang dihukum yang melakukan jenayah di wilayah persekutuan. Okey, kemudian YDPA bertindak atas nasihat lembaga pengampunan. Okey, maksudnya kat sini awak kena guna ayat lengkap tau. Sebelum YDPA nak mengampunkan seseorang itu di wilayah persekutuan, dia perlu bertindak atas nasihat dulu. Nasihat apa? Lembaga pengampunan. Lembaga pengampunan mungkin lebih memahamilah apa kes-kes orang itu, boleh dipertimbangkan tak. Kalau contoh orang tu dijatuhkan hukuman mati, kan contoh dia mengedar dadah 2 kg heroin, morfin kan, apa-apalah jenis dadah kan yang ada. Okey, mungkin 2 kg 10 kg kan, banyak kan. So boleh dijatuhkan hukuman mati didapati mengedar dadah. Okey, tapi
dia apa mohon rayuan nak mengadap YDPA kan, contoh kan, okey, ataupun tentera, tentera biasanya di bawah YDPA kan, dia nak minta ampun dengan YDPA pernah bocorkan rahsia kerajaan ke kat negara Israel ke apa, contoh kan, dia bocorkan data-data apa base tentera kat Israel, contoh, kesalahan tu berat tau. Contoh ada berlaku kat negara kita, contoh je kan. So, dia dapati bersalah, dia jatuhkan hukuman mati kan. Dia nak kena buat rayuan lah, minta ampun kat YDPA lah. Okay, so adalah bertindak atas nasihat lembaga pengampunan. Okay, YDPA ada kuasa mengampunkan, menangguhkan, meringankan hukuman yang dijatuhkan oleh mahkamah tentera, mahkamah syariah, Wilayah Persekutuan Pulau Pinang, Melaka dan Sabah. Okay, untuk mahkamah tentera dan mahkamah syariah untuk negeri-negeri tersebut. Wilayah Persekutuan Pulau Pinang, Melaka, Sarawak dan Sabah. Okey. Itu saja. Ada soalan? Wih, cepat juga saya ajar ni. Nak tanya apa-apa tak? Tak ada, cikgu. Tak ada. Sekejap eh. Okey. Sebelum itu, mana eh? Sudah terus aku nangis. Cikgu Faris nak tanya, cikgu. Tanya, silakan. Bedahlah, tak ada tau. Tak ada pula. Faris, kau cek aku apa ni? Faris, awak peminat Manchester City ke? Boleh dikatakan macam tu juga. Kenapa awak suka Man City? Sebab entahlah. Sebab juara. Saya minat player dia. Player sebab lah. Menang ya kau. Tak ada. Sebab tu kalau tahun MU depan tu. MU menang, awak suka MU pula. Tak ada makna ya kau. Setia lah. City lah. Betul. Ya ke? Contoh kalau City suatu masa akan turun pergi kat Liga Bawah. Awak sokong lagi ke? Saya tengok Liga Bawah pula. Iya ke? Dia sokong Arsenal lah macam tu. Penyokong Arsenal dah jadi lalang tau. Penyokong Arsenal dah jadi lalang tau. Sebab dulu-dulu Arsenal hebat tau. Tak ada pula Arsenal kat sini. Arsenal hebat. Tapi tiba-tiba bila Arsenal dah jadi noob ni, dah mula hilang kan. Okay, sekejap kan. Betul. Aku tersungkur merindu melayu. Merasakan masa tingkatan 4. Korang cerita 5. Sebab salah ni. Soalan ketiga. Tak keluar lagi. Kerja rumah saya dah siap belum? Korang ni dah siap belum? Buku ni. Bab 1 sampai bab 3. Zul Syami dah siap belum? Belum. Kenapa tak siapkan? Dah lama dah tempoh. Dah berjuta-juta tahun tengah dah. Buat itu. Tengah buat. Nanti naik sekolah, cikgu belum siap. Harap siapkan . Yang hantar kat saya 2 orang kot. Siapa? Boleh perempuan. Antasya dah siap? Tengah buat, cikgu. Tengah buat juga. Tengah buat apa? Bab 1. Okey. Abdul Arif. Dah siap belum? On the way. Abdul Arif. Jangan sibuk sangat dengan dunia alam maya. belajar penting awak SPM. Jangan leka. Saya nampak. Saya risau awak kalau leka. Ingat SPM penting juga. Okay. Syafiqah. Dah siap?
Dah siap ke belum ni? Bab 1 hingga bab 3. Soalan objektif, struktur. Objektif ke struktur je eh? Isi awak tak payahlah. Isi awak boleh buat. Tapi saya tak tengok, tak tengoklah, tak tengok sangat. Banyak sangat kan nak tengok nanti. Okay, so buat objektif dengan struktur dulu, saya nak tengok yang penting tu siap bab 1 hingga bab 3. Dah buat belum Syafika? Dah. Oh, dah siap dah? Dah. Okey, ada dua soalan belum lah. Okey, tanya. Tan Zuan Siang, Uchiha Obito, dah siap? Saya ada satu bab lagi. Bab 3 eh? Ya. Ya, okey. Tak apalah, usaha tu awak saya dah nampak. Okey. Ni ada periksa pertengahan ke, trial ke? Boleh B pula tak? Naik B ke A ke boleh tak? Boleh go. Boleh. Tak rasa saya adalah awak berapa? Sabar tu. Awak 60 eh? 56. 56. Biasa lagi. Tapi untuk ujian pertama okeylah. Ujian pertama okey. Okay, so target nak B pula atau B plus. Okay, B atau B plus lah. Kalau A lah jauh sangat kan. Tapi kalau SP mau A lah. Taufik dah siap? Saya buku tak ada cikgu. Saya bukan send ke? Saya ada share tak? Ada. Dekat group? Dah ada. Belum? Ada kan? Bang. Awak print eh? Awak belum bayar eh kat Bendahari. Saya dah bayar. Dah bayar tapi belum dapat. Sebab saya tak datang. Zingwei dah siap? Bab 1 hingga bab 3. Zingwei, senyap je ni. Dah. Saya sudah dapat. Sudah buat? jujur eh. Betul lah juga. Jangan dia betul. Betul eh? Kalau betul tanya. Kau tahu aja Zul. Amar dah siap. Kita sampai buku 10. Buku saya ke cikgu tu? Mana ada buku saya? Cuba tengok nama. Tak ada. Mana kena prank. Lu Jialin? Belum. Dah siap? Cikgu, saya tak dapat buku. Tak dapat. Kenapa hari awak tak bayar lagi eh? Sudah bayar? Ya. Kat Bendahari? Awak tak datang eh? Last class eh? Ya. Okay. Danisha? Danisha memang tak pernah ada kan datang. Okay, takpelah Danisha. Okay, tapi awak Danisha awak print eh? Danisha? Saya Danisha ada? Oh, awak dapat eh? Ya. Itu siapa? Wakil kan? Siapa Syazwani. Okay, saya ingat. Irfan. Dah buat? Bab 1, bab 3. Bab 1, bab 2, bab 3. Hampir siap. Okay, tanya. Hampir siap tu. Belum tanya lagi. Okay, usahakan. Siapkan lah. Kalau dah siap, baru tanya kan. Faris. Dah. On the way, cikgu. On the way. Xiao. Jia Zuan, dah siap belum? Sampai part 2 sudah siap. Wah, tahniah. Okey, macam ni lah eh. Saya nak korang at least dah usaha cuba buat. Okey, kenapa korang kena buat latihan? Sebab penting untuk korang biasakan dengan bentuk-bentuk ataupun contoh-contoh soalan. Kalau korang biasa dengan bentuk atau contoh soalan, lepas tu korang tengok jawapan, jadi korang termahir nanti eh. Dengan sendirinya korang mahir. Tapi jangan tengok sekali je tau. Sejarah ni awak kena repeat. 2-3 kali, 4 kali. Bahkan lebih eh. Kadang kalau betul-betul nak ingat, awak kena repeat lah. 3-4-5 kali. Baru awak boleh ingat. Nanti dekat exam SPM pun awak boleh tulis balik. Okay, Zal. Dah buat belum? Bab 1, bab 2, bab 3. Tak siap lagi ke? Tak siap. Tapi dah start buat ke ataupun belum langsung? Dah start buat.
dah start buat. Tak satu je. Bilalah. Kalau dah start buat tu dah okeylah saya. Yang penting korang dah start tau. Kalau korang tak buat lagi dia susah. Eh korang kena mulakan dulu. Bila korang korang dah start mulakan, nanti dia orang kata mulalah. Eh kita dah panas sikit enjin kita kan, badan kita dah panas sikit, dia adalah usaha nak siapkan tu. Kalau korang tak start langsung tu susah sikit nanti. Eh korang kena start. Syazwani dah buat? Ada yang tak siap lagi. Syazwani, awak ni antara harapan tau dalam kelas. Jangan gelak-gelak tau. Awak you ujian jatuh tau. So lepas ni mesti tingkatkan usaha. Okay? Sebab saya tahu korang ni semua ada yang boleh belajar sebenarnya. Okay, mungkin ujian tu korang nak prank saya ke apa? Banyak fail. Eh? Korang nak prank saya ke apa? Saya saja banyak fail. Tak apa. Kita ujian. Nanti kita orang comeback ke? You fail. Nanti SPM kita A. Janganlah buat macam tu kan. Eh, kelas korang kelas sederhana paling teruk kan? Nak banding kelas lain, UMK kelas sederhana yang paling teruk. Jangan compare kelas belakang lah kan. Kelas sederhana yang paling teruk adalah 5 UMK. Jadi saya tak best lah kan. Nanti diorang cikgu-cikgu tu nampak. Eh, kelas cikgu putera kenapa hancur, lebur pun. Okay. Sebenarnya, mulakan dengan diri korang lah. Saya dah cuba usaha cakap-cakap ni. Tapi kalau korang tak nak gerak, saya tak tahu lah. Okay, Sofia Laila. Dah usahakan bab 1, bab 2, bab 3. Sofia. Tak ada. Dia komen cikgu, dia check kat. Ada eh? Sekejap. Dia tak suka buka mic. Dia malu, dia malu. Cikgu ada orang tanya, dia tak dapat lagi apa nota bab 3 dengan bab 2. Nota? Copyright. Nota copyright. Saya dah send kan nota. Tak ada kan? Nanti saya send lah nota yang lain. Okay. Baik, Anis, you ada? Ada? Dah siap? Cikgu. Bab 1, bab 2, bab 3? On the way. Oh, Sofia kata dah siap. Oh, Sofia malu kan nak keluarkan suara? Kenapa suara awak macam Ella? Ella. Suara mahal, cikgu. Macam tu kan. Okay, Alia. Bab 1, bab 2, bab 3 dah siap belum? Alia Nabila? Dah. Ya, awak dah hantar kat saya. Sorry, saya ingat. Awak dengan siapa yang hantar Syah? Saya tak lupa lah. Berapa orang yang hantar dengan saya? Dah tunjuk bukti dah. Cikgu, saya dah siap. Lari. Okay, saya ingat. Najiha. Dah siap? Bab 1, bab 2, bab 3? Tak ada orangnya ke? Dia check cikgu. Tak ada pun? Tak keluar? Dia cakap on the way. Oh ada, on the way. Okay. So? Next. Apa yang keluar kat paparan? Belum keluar apa-apa eh? Dah keluar. Ada. Dah keluar. Okay, so kita tengok soalan ni bersama-sama. Okay, so soalan nombor 1. Cuba jawab apa jawapan dia. Cepat, siapa paling cepat? Tak payahlah nak cek-cek buku. Spontannya. Kak Chat awak type jawapan dia apa? Apa peranan raja-raja sebelum kedatangan kuasa barat? Aduh, lambatnya korang. Senang ni. Salah tak apa, yang penting jawab. Apa? Tengok. Mana aku punya ni? Ulang kali ku mencuba.
Okey, ada yang seorang dah jawab B. Taufik, lain, lain, lain. Apa dah lain? Ha? Jawapan dia B ke? Ha. Eh, seorang je respon. Alamak, teruknya. Yang lain ni tak tahu lah. Semua ikut Taufik eh? Okey. Kalau kita tengok kat sini soalan dia tanya, apa peranan raja-raja sebelum kedatangan kuasa-kuasa barat? Okey. So, A, ketua protokol istana. Adakah itu jawapannya? Awak rasa? Bukan. Ketua protokol istana. Ini bukan peranan raja eh? Takkan raja nak jaga protokol? Raja tu duduk diam aja kan? Tak logik. Itulah. Tak logik. Sumber undang-undang? Ya, yeah, ya. Yeah. Itulah jawapannya. Okey. B adalah jawapannya. Okey, sebelum barat datang, raja-raja ni berkuasa mutlak. Sebenarnya dia nak cakap ni zaman-zaman Kesultanan Melayu Melaka eh. Kau kena tahu eh. Peranan raja dalam zaman Kesultanan Melayu Melaka, raja tu berkuasa mutlak. Raja tu dianggap sumber undang-undang. Raja tu ketua agama Islam. Okey, so jawapannya ialah bola. Okey, tahniah Taufik, orang yang pertama dapat jawab. Okey, so C. Panglima Angkatan Tentera itu bukan tanggungjawab raja, itu tanggungjawab siapa? Siapa tahu? Panglima Angkatan Tentera ni siapa? Ketua Terus Angkatan Tentera kan? YDB. Bendahara, tak silap saya bendahara atau laksamana. Tengok baliklah eh. Okey, pengawal keselamatan kota itu adalah Temenggung. Okey, pengawal keselamatan kota Temenggung eh. Okay, next. Okay, nombor dua. Sekejap, saya besarkan sikit. Ku berpegang pada janji, cinta. Okay, jawab, jawab. Siapa boleh jawab dulu? Apa jawapannya? Walaupun British berjaya meluaskan kuasanya di negeri-negeri Melayu bersekutu dan negeri-negeri Melayu tak bersekutu, raja-raja Melayu terus kekal memerintah. Mengapa perkara itu berlaku? Why? Ni, pemerintah raja sebelum Perang Dunia Kedua. Siapa? Boleh jawab dulu. Cepat, cepat, cepat. Pantas. B ke cikgu? Ha? B? Mungkin. Okay, awak jawab B. Lain, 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 lain. D. Ha? D, D. Dodol, Dodol. D. Dodol, Taufik. Taufik Dodol. Ya, jawapan dia ialah Dodol. Pentadbiran British perlu melalui surat pengisytiharan raja-raja Melayu. Eh? Dia nak cakap kat sini sebenarnya, zaman-zaman British memerintah tanah Melayu, okay, raja-raja Melayu masih kekal berkuasa. Okay? Kalau British nak memerintah, perlu melalui surat pengisytiharan dan perjanjian. Dia ada dua tau, awak ingat tau. British kalau nak dapatkan tempat dalam pemerintahan di tanah Melayu, dia ada dua cara perlu melalui, melalui raja, iaitu perjanjian dan surat pengisytiharan. Okey, kat nota saya ada tu. Okey. Okey, tahniah yang jawab Donkey. Okey. Taufik yang jawab dulu tadi yang cakap. Okey, seterusnya. Soalan nombor tiga. Jawab, jawab. Selepas negara mencapai kemerdekaan, pemerintahan beraja diteruskan dalam konsep baru. Apa keyword dia? Soalan dia. Ini, merdeka. Kita merdeka tahun bila? 57. Okey, masa tahun 57 kita merdeka. Apa konsep tersebut? Konsep tersebut tu apa maksudnya? Konsep beraja ni macam mana? Diamalkan macam mana negara kita ni? Jawab, jawab, jawab. Siapa paling cepat? D, D. D, D, D. D, D. D. Donkey. Tahniah Donkey. Jawapan dia ialah
Raja Berperlembagaan dan Demokrasi Berparlimen. Itulah amalan sistem pemerintahan yang kita terapkan di negara kita. Kita tak mengamalkan monarki. Monarki tu negara macam Brunei dan Arab Saudi. Kan negara-negara Arab banyak monarki lah. Republik kita tak amalkan. Republik negara-negara yang mengamalkan demokrasi yang tak ada raja. Menolak sistem beraja. Itu republik. Macam contoh Singapura dan Indonesia, Korea. Banyaklah republik ni banyak. Perancis, negara yang tak ada raja eh. Yang diketuai oleh presiden. So jawapannya 3-4 dongke. Alright. Okay, sebenarnya saya nak selitkan sedikit teknik eh. Kalau awak nak jawab kata soalan objektif eh. Okay. Iaitu sebelum awak menjawab soalan objektif, awak kena faham topik dia apa eh. Fahamkan kehendak soalan dia apa. Okay, awak ingat keyword-keywordnya macam ni. Selepas negara capai kemerdekaan. So awak cuba bayangkan, okay, negara kita dah merdeka. Okay, ceritanya tentang negara dah merdeka eh. Lepas tu pemerintahan beraja tetap ada kat negara kita. Okey, apa konsep pemerintahan beraja kita zaman merdeka yang kita masih amalkan? Kalau kat sini contoh saya ubah eh. Sistem raja berkuasa mutlak. Awak tak boleh jawab A satu ni awak tak boleh jawab sebab berkuasa mutlak raja kita mengamalkan pemerintahan berkuasa mutlak hanya pada zaman Kesultanan Melayu Melaka ataupun sebelum kedatangan Barat. Ha, barulah jawapan dia satu. Tapi, saya potong balik. Saya ubah je contoh, okay. So, setelah itu, lepas awak dah analisis, dah faham soalan betul-betul, awak kena pilih yang mana yang awak pernah dengar yang cikgu ajar, negara kita mengamalkan apa eh? Awak kata, negara kita mestilah raja berperlembagaan dan merdeka. Okey, awak dah pilih tiga. Bila awak dah tick kat sini tiga, pak pen general tiga kan. Tak ada pen pula. Ha, contoh eh. Saya tandalah contoh eh. Kemudian orang kata kat sini dah awak senaraikan dah tiga pak kat sini. Eh, awak dah kiranya dah antara inilah. Eh, maksudnya awak dah pilih antara apa orang kata antara inilah. Awak dah pilih. Ha, kan. Awak dah pilih dulu kat sini. Lepas tu awak berbelah bagi. Eh, tiga kat sini C dan D. Lepas tu awak tinggal pilih lah dua dengan empat ni mana lebih tepat. Dua ke empat. Kan? Lepas tu awak pernah terdengar pula cikgu cakap, negara kita mana ada republik. So pilihlah tiga dan empat. Okey, itulah caranya menjawab soalan objektif. Awak kena pilih dengan berhati-hati. Pilih salah satu dulu. Okey, lepas tu buatlah decide kan. Itu saya yang betul. Okey, jawapannya 3 dan 4 lah. Okey, sebab 2 ni tak logik kan? Awak tolak kan, potong. Okey, itu caranya lah untuk menjawab soalan objektif. Okey, seterusnya. Soalan nombor 4. Okey, baca-baca dan cuba jawab. Apa jawapannya? Apa kesan undang-undang tubuh kerajaan Johor, undang-undang bagi diri kerajaan Terengganu? Ni senang ni, senang ni. Okey, Syafiqah Alia jawab B. Ada yang lain? B, Taufik sama, B. Sama. Sama. Ya, jawapan dia B, betul. Okey. Kepentingan ataupun kesan undang-undang tubuh Johor dan Terengganu adalah untuk mengekalkan kedaulatan negeri. Ataupun bahasa lain eh, kalau awak jumpa jawapan ni eh, menghalang perluasan kuasa barat. Itu pun jawapan yang betul. Okey, undang-undang bagi tubuh kerajaan Johor dan undang-undang bagi Terengganu ni tujuannya diwujudkan untuk menghalang perluasan kuasa barat kat negeri mereka seterusnya dapat mengekalkan kedaulatan negeri mereka. Dapat mengekalkan negeri mereka supaya tidak dijajah. Macam itulah bahasa dia. Okay. Next, soalan nombor 5. Tanya. Hang. Aduh, woi. Okay. Okay, cuba jawab soalan nombor 5.
Mana sempat je lah, kita akan sampai pukul 10 eh. Eh, dah jumpa jawapan. Apa jawapan dia? B. B, kuasa raja-raja Melayu dilucutkan. Jawapan lain? Adik jawab C. Pentadbiran secara langsung melalui gubernur. Kejap eh. Saya pun confused ni. kejap eh. Soalan dia tanya, ini zaman beraja, zaman Perang Dunia Kedua kan? Zaman Perang Dunia Kedua tu, selepas Perang Dunia Kedua. So, saya ingat tahun Malayan Union lah. Kedudukan Raja-Raja Melayu terancam apabila Melayu Union. Mengapakah ancaman tersebut berlaku? Oh, dia tanya, mengapakah? So, jawapannya ialah C. Okey, pentadbiran secara langsung melalui gen. Dia benar. Betul-betul C. Jawapannya ialah C. Tahniah yang jawab C. Sebab dia tanya mengapa kan? Saya ingat tadi macam nak B. Lepas tu C. Korang jawab C. Okey, betul. Saya teringat. Memang zaman Malayan Union diperintah oleh Governor. Okey, pentadbirannya diperintah oleh Governor direct. Yang dilantik oleh Raja England. Ha, ingat kan? Ha, topik for about apa? Form 4 pun ada, kita belajar. Form 4, topik Malayan Union ni lebih detail, kita belajar. Okay, seterusnya. Ni 6. Okay. Ni musyawarah eh. Musyawarah. Bagaimanakah Raja-Raja Melayu menerima campur tangan British dalam pentadbiran tempatan? Alah, ini senangnya lah. Hai, macam dah belajar je tadi. Cepat. Apa jawapan dia? Ya? B. Ya, betul. B. Perjanjian dan surat pengisytiharan. 1 dan 4. Saya baru sebut dia tadi. Macam mana British nak masuk campur dalam urusan negeri-negeri Melayu? Negeri-negeri yang ada raja. Caranya melalui 2 cara. Perjanjian dan surat pengisytiharan. Okey? Senang je kan? Dia, British dia tak terus serang eh. Maksudnya datang negara kita, dia tak terus melancarkan serangan. Dia melalui perjanjian dengan sultan dan surat persetujuan dengan sultan. Barulah dia boleh nak memerintah negara kita. Okey? 7. Sebab tu awak kena selalu buat soalan objektif tau. Bila korang selalu buat soalan objektif, korang jadi mahir. Jadi korang boleh menguasai konten sejarah dengan baik. Okey? Tapi nanti bila nak last minute, lagi 2 bulan nak SPM kan, korang latih pula soalan-soalan sutu dan esay. Soalan sutu esay pun kena buat tau. Okay, lagi 2 bulan ke nak SPM tu kan, 2-3 bulan lah, 3 bulan sebelum lah, at least 3 bulan lah. Korang kena latih daripada form 4 punya bab dan form 5 punya bab. Okay, so kalau awal-awal ni, buat soalan JT dulu. Saya macam kelas tuition saya kan, saya dah start lah diorang. 1 minggu 1 bab. Ada 100 soalan, ada 50, ada 100 soalan kena buat. Kena buat dulu. Saya tak tahulah dia orang buat ke tak, tapi memang saya pantau lah. Okey. Korang kena buat soalan objektif. Okey. Ni yang mana tak tahu, saya share lah antara buku eh yang korang kena ada lah. Mana eh? Korang boleh beli Shopee eh. Shopee lah ni. Korang Nampak tak? Ni buku kertas 1, soalan kertas 1 tingkatan 4. Korang beli kat Shopee yang memang ada. Yang budak tuition saya memang saya wajibkan semua beli. Diorang dah buat dah sampai bab 4. So yang ni tingkatan 5, korang kena beli. Okay, so kena buat. Ini korang extra buat sini kat rumah lah. Yang ni saya tak pantau lah kat sekolah. Okay. Yang kat sekolah, sebab dah sekolah dah bagi yang ni, korang wajib buat yang ni lah, yang kat sekolah punya. Jadi kalau korang nak extra lebih, belajar lebih, yang inilah kertas 1.
Sebab tu saya kata korang kena beli buku teks. Beli buku teks. Okay, wajib beli buku teks. Dan sebab korang nak rujuk objektif, biasa kalau keluar tengok soalan, dia ada tengok ada panduan buku teks, buku surat tujuh sembilan. Jangan terus tengok skema tau. Korang, skema memang ada kat belakang. Maksudnya korang buat soalan ni, jangan terus tengok skema. Jadi korang tak belajar apa-apa ni. Itu cara belajar yang salah. Cara belajar yang betul, korang tengok soalan objektif ni, tengok buku surat apa, check kat buku teks, kaji dulu buku teks tu, fahamkan cerita dia, baru jawab kat sini. Dah siap, baru korang tengok skema. Itu cara belajar. Jangan terus tengok skema. Itu nanti awak tak ingat apa-apa sangat. Okay. Tu sekadar berkongsi lah. Siapa yang nak belajar lebih, dia kena usahakan lah. Beli buku, rajin beli buku latihan, tak kedekut. Okay. Seterusnya. Ni soalan nombor 7. Apa jawapan dia? Ada jawab eh? Ada yang dia jawab eh? Apakah yang dibincang oleh Durba dengan British? Okay, di Durba ni. Ya, jawapan dia betul. Bola, hal ehwal pentadbiran. Okay. Ini majlis Durba eh. Majlis Durba. Orang kata majlis raja-raja yang pertama sekali di negara kita dikenali sebagai Durba. Okay, persidangan Durba kan? Perjumpaan Durba kan? Ingat tak yang sebelum ni saya ajar? Okay, so kenapa diadakan persidangan Durba itu untuk raja-raja Melayu dengan British? Iaitu untuk membincangkan perkara-perkara berkaitan dengan pentadbiran. Ingat keyword pentadbiran. Okay, bukannya pilihan raya. Pilihan raya tak ada lagi zaman tu. Agama Islam tak. Agama Islam dia tak boleh cerita dengan British eh. Urusan agama Islam hanya melibatkan raja Melayu dan orang Melayu. Adat istiadat orang Melayu pun dia tak bincang dengan British. British tak boleh masuk campur. Okay, seterusnya. Lapan. Ni. Senang. Apa perlembaga yang kelas saya sakit suara lah. Saya tak nak cakap sangat lah. Saya cakap slow. Okay. tahu jawapan dia? Try, cuba. Tak ada, tak tahu. B. Lagi, lain. A. Kod. Ada kod pula. Ada ha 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 ha. Lagi. Okay, jawapannya ialah. Okey. Majlis Sultan-Sultan. Majlis Sultan-Sultan ni zaman apa? Siapa tahu? Dia zaman bila? Zaman tahun bila? Malaya Union kan? Tahun 46 kan? So jawapannya ialah A. Kesatuan Malaya. Okey, tahniah Syafiqah betul. Okey, perlembagaan yang memperuntukkan penubuhan Majlis Sultan-Sultan ialah Kesatuan Malaya. Tapi tak siap saya buku teks macam tak ada lah. Ada ke tak kan? Saya check balik. Tapi soalan ni ada kan? Keluar kak? Saya tengok soalan objektif, saya ambil je. Nak ada masa ke? Mana? Majlis Sultan-Sultan. Ada tak sebut? Tak ada kan? Ada. Kat buku teks ada sebut Perlembagaan Malayan Union. Okey, kat atas kan muka surat 43 ada jawapan dia, Perlembagaan Malayan Union. Tapi cikgu tak ada pun Malayan Union perkataan kat situ. Awak translate ke bahasa Melayu. Kalau awak translate ke bahasa Melayu, ianya membawa maksud Kesatuan Malaya. So, Perlembagaan Malayan Union sama maksud dengan Perlembagaan Kesatuan Malaya. Boleh faham? Okey.
Seterusnya. 9. Kita sampai soalan 10 kita stop eh. Sampai 10 je lah. Sebenarnya soalan dia ada 30 ni saya bagi buat. Saya yang buat soalan ni sebenarnya. Okey, saya yang buat soalan ni. Nah, fungsi majlis raja-raja apa dia? A. Syafiqah Ali jawab A. Lagi? Lain? D. Xiao jawab D. Lagi? C. Wah, ni best ni. Menarik. Lain-lain jawapan. Menarik. D. D. Ha? Oh, jawapan Syafiqah ubah dah? Syafiqah ubah balik D eh? Saya memang cakap D lah, cikgu. Eh, awak jawab D eh? Siapa jawab atas? Dia jawab D kot. Oh, D kot. Ya itu yang ajak okay, tadi yang bawa Alia tu. Ah, okey. Saya salah baca. Di sisi Zuan Siang jawab C 23. A. Oh, Taufik A. Okey. Kat sini kat nota saya ada tau kat atas tapi saya malas nak buka balik. Okey, just kita tengok buku teks. Buku teks awak nak tengok kat mana? Tengok muka surat 44 45 tengah-tengah ni. Cuba cari 44, 45. Buku teks ada tak kat sebelah? Baca, tengok apa fungsi majlis raja. Tengok betul-betul. Ha. Apa jawapan dia? Apa jawapan dia? Siapa yang salah tu? Perasan tak siapa yang salah? Jawapannya ialah, ya betul lah jawapan Syafiqah betul lah. Donki. Memilih yang di Pertuan Agong ada kat nombor 1. Kan nombor 1 kan? Memilih YDPA. Lepas tu menjadi lembaga pengampunan bagi kes tertentu itu nombor 5. Okay, nombor 5 eh. Alright. Ha Zul Syami. Okay. Kenapa ketawa Zul Syami? Awak betul kan jawab? Okay. Tak yang tadi. Terusnya. Dah lama. Oh yang tadi. Okay tak apa. 10 last. Kita nak rehat ni. Mengapakah institusi pemerintahan beraja di negara kita terus dikekalkan hingga hari ini? Okey, ini soalan kebat. Ini bukan soalan fakta. Ini soalan kebat. Fikir sendiri. Mari logik. Ini soalan kebat. Ya? Cikgu. Ha? Okey, A. Zuan Siang B. A. Lain. Lagi lah. Kalau boleh tak semua orang. Awak pilih. Ini soalan kebat kan? Kita pun tak tahu siapa yang betul. A. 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 Ya. Jangan terpengaruh dengan kawan. Kenapa pemerintahan beraja terus kekal hingga hari ini? Kenapa? Okey, jawapannya ialah oi, ramai jawab A ni. Betul lah yang majoriti tu, walaupun orang kata majoriti tak semestinya betul, tetapi kali ni betul. Okey, jawapannya ialah A. Tahniah anda semua hebat. Harap-harap korang sejarah semua A. Okey, semua kelas 5 UMK. Cubalah korang usahlah sejarah ni rajin-rajinkanlah diri. Sejarah bukan subjek yang terlalu sukar. Cuma perlukan kerajinan untuk mengulangkah kaji setiap masa. Satu minggu tu at least korang sentuh dah 3-4 hari untuk sejarah. Wah, cikgu subjek lain pun nak banyak juga cikgu nak kena study. Yelah. Tapi awak dah tahu kan awak lemah sejarah lagi eh. Kelas awak ni lemah sejarah lagi, so awak kena fokus jugalah. Untuk lebihkan subjek sejarah, subjek wajib lulus. Okay, itu sahaja. Kelas kita pada hari ini, ada apa-apa soalan? Ada soalan nak ditanya? Tak ada. Cikgu. Cikgu. Ya. Cikgu, jawapan tadi A kan? Ya, A. Saya dah sebut tadi A. Betul.
Saja ah, try. Nak prank-prank tu ni? Kena prank-prank. Saya bagi soalan. Okay, kelas itu sajalah. Terima kasih. Eh, jangan lupa isi kehadiran eh. Dah isi belum? Dah Ego. Isi tadi. Nak isi mana Ego? Ha? Group. Oh, kat group eh? Salah isi ni. Ya, okay. Sebelum kita berundur, boleh tak open kamera kejap? Boleh Ego. Semua. Boleh. Semua tinggal. Boleh tak Ego? Semua lah. Hari last. Korang nak ni masuk YouTube tau. Korang tahu tak? Syeza. Ya. Tahu. Cepat. Hi guys. Oh, cikgu prank kita orang. Cikgu prank kita orang eh. Takdelah. Cepatlah. Korang. Saya ada kat belakang cikgu ni. Cikgu pusing belakang. Aduh, janganlah buat macam tu. Seram kan. Tan Zuan Siang, buka lah. Cikgu, tu gambar dia cikgu. Muka dia tu. Mari. Tak minat, saya suka gambar hidup. Saya tak suka gambar mati. Awal lah, kau buka lah. Gambar hidup. Abdul buka Abdul. Okay, Zul. Abdul. Abdul Arif buka. Mari, hari. Kau YouTuber mana? Gambar. Sadika buka. Sazwani, Natasha. Taufik. Danisha, Sofia. Sofia suara dah malu. Buka lah Zul. Cepatlah. Ni aku tak buka lah. Aku tak buka ni. Amat buka. Amat buka. Saya nak screenshot sekejap ni. Cikgu rambut baru saya ikut. Eh, mantap lah Zul. Mantap. Aku betul Nizam. Eh, cikgu Nizam. Okay. Satu. Eh, kira tiga tau. Saya nak screenshot ni. Satu, dua, tiga. Sekejap. Okay dah. Terima kasih. Okay, jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama YouTube. Cakap lah. Let's okay. Go. Jangan lupa subscribe channel Abdul Arif. Sana jangan. Okay, bye. Okay, saya nak live. Okay, bye. Okay, goodbye. Terima kasih, Cikgu. Bye, Cikgu. Bye. Terima kasih, Cikgu. Okay, terima kasih, Cikgu. Okay, sama. Terima kasih, Cikgu. Jawapan dia A kan? Cikgu, jawapan dia A kan? Kau tak habis kau A. Dia tadi A lah. Okay, bye. Alright.